minta saya call bahagian perjudian di Pulapo. Saya pun call. Saya call, saya hantar video, saya hantar WhatsApp apa semua, saya cerita. Okey. And then kedai mesin judi tu tutup 2 hari. Lepas tu buka balik. Lepas tu bila saya complain, dia tutup balik. Lepas tu pula lebih kurang dalam 3 minggu lepas, saya punya staff saya datang jumpa saya. Bos, betul ke bos complain kedai mesin judi? Maksudnya Cina-Cina kedai mesin judi ni tahu saya yang komplain. Macam mana toke-toke kedai mesin judi ni boleh tahu saya yang komplain? Macam mana? Macam mana diorang boleh tahu? Kalau kata bukan orang dalam yang bagi tahu. Macam mana? Ha, ini boleh meniaga? Boleh? Jual lah, nak jual. Sini boleh tuan-tuan, Sungai Buloh. Tuan-tuan nak jual dadah boleh, nak jual mesin judi boleh, nak jual meniaga tepi-tepi jalan, semua ni boleh. Kecuali meniaga burger je. Meniaga burger dia orang angkut. Rahabau dia orang ni. Orang budak-budak susah meniaga burger. Cari makan susah. Dengan keadaan kerja tak ada, menganggurnya pagi, petang, siang, malam. Kita bagi peluang orang kerja, orang meniaga boleh cari duit untuk anak bini. Korang datang angkut orang punya meniaga. Korang ni butuh otak tak ada lah. Bukan masalah orang tak boleh bagi kerja sama. Masalah korang tak adil. Keadilan tu memang tak ada. Okay. Saya minta tolong share benda ni. Kalau kata saya mati, video ni benda ni dah tersebar. Sebab saya kemungkinan akan dibunuh. Saya nak bawa lagi anak beranak saya. Kita akan sembunyikan diri buat masa sekarang ni. Sebab kedai-kedai mesin judi mungkin akan tutup malam ni. Sebab video ni memang sekejap je kecoh. Kan? Sekejap sangat je kecoh. Okey, kalau saya mati, tuan-tuan tahulah nak cari siapa. Ya. Saya harap sangat Ketua Polis Johor tu Ketua Polis Johor tu datang tukar jadi Ketua Polis Selangor. Sebab Ketua Polis Selangor tak tegas macam Ketua Polis Johor. Kami suka Ketua Polis Johor tu datang. Dah selesai masalah-masalah judi ni. Tangkap SPRM, tolong tangkap ni. MPSA ni. Berapa banyak mesin-mesin judi diorang bela ni. Ha, polis-polis apa area Sungai Buloh ni datanglah check sikit. Ketua-ketua balai apa semua tu. Dulu kecoh sangat. Mana-mana kawasan yang ada kedai mesin judi, ketua balai akan ditukar serta-merta. Sebenarnya tak ada pun benda tu. Bohong aja. Saya harap cerita ni sampailah dekat Ketua Polis Negara. Ha, tolonglah ambil tindakan setegas-tegasnya. Begitu juga dengan apa Majlis Bandaraya Shah Alam, Datuk Bandar. Begitu juga dengan Menteri Besar. Begitu juga dengan ahli-ahli parlimen. Korang semua ni tak diharap semua ni. Menyusahkan rakyat aja. Korang tak peduli masalah rakyat kat bawah. Kan? Ni kedai mesin judi ni. Dua unit. Ah, belakang tu, luar tu semua orang menjaga. Elok aja. Elok. Boleh. Tak salah. Kedai burger 5 kaki korang datang usik. Angkut orang. Datang macam something. Yang ni kedai judi. Ni kedai judi. 2 lot kedai judi. Kan? Kawasan Pinusian Sungai Buloh. Ha, datanglah. Datanglah. Ada berapa banyak kedai mesin judi kat sini. Tangkap sekali tu dengan ketua-ketua balai polis. Ketua-ketua MBSA yang ada kat sini tu. Tangkap macam diorang tu semua. Kan? Ha, saya nak lari dah ni. Sekejap lagi. Ya? Saya nak lari. Saya nak belah. Diorang nak tangkap saya lepas ni. Saya tahu. Datanglah siasat ketua polis. Saya nak minta sebagai saksi perlindungan. Saya nak mohon benda ni ya, harap-harap menteri boleh tolong saya, insyaAllah. Okey, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.